Assalamualaikum, salam sejahtera. Kembali kita di Sembang Kari Channel. Hari ini kita nak maiden Kalmato 1.6 wingspan, saiz 40, bernadikan enjin Saito 75. Ah, nampak tu, gegar tu. Macam biasa di maiden dari cikgu kita, Cikgu Farid. InsyaAllah yang baik-baik tu daripada Allah, yang buruk tu pastinya pada kita orang semua. Kapal ni mudah naik, mudah turun. InsyaAllah, tengok tangan juga. Ya, tangan teman tumpuk. Suria sebatang tu. Suria sebatang tu. Entai tu. Kalmato Kyosho antara low wing trainer yang dikatakan agak mudah. Kalau tengok banyak review-review termasuk Captain Blush yang menggunakan Saito 85. Hari ni kita nak cuba untuk Saito 75. Lakukan kita nak masukkan 15 cc petrol, tapi disebabkan Encik Selimi komen, kita kata bantai dulu stroke baru kita naikkan. Silakan Alal. Bismillahirrahmanirrahim. Tu dia tuan-tuan. Sangat jinak nampaknya. Tak dengan cikgu lah jinak. Dah, Cik Farid tengah trim. Bagi keadaan stable. Tu dia hampir kehilangan gambar tadi, kehilangan visual. Boleh take off juga? Boleh, take off, silakan. Take off lah satu, take off ni. Ni dia sahabat kita take off. Lepas. Lawa yo, asap jebol. Boleh lipat yuk, jangan risau. Pantai kan. Lowing trainer yuk, kasih out. Lipat yuk. Nice. Alal yuk, jangan risau. Silakan. Ah, main dulu, habiskan. Satu tank. Tak cukup 5 minit ke? Rugi teman you. Pantai lu. Huh, nice. Ah, pilot tepi, pilot duduk belakang. Runway, jangan duduk pilot, bahaya. Laju kalau enjin tu stroke yuk. Eh, true. Captain Blush pun tergedek-gedek, relax ke. Gampang tanya laju, bayu wak tu. Laju sahaja. Mok. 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 Berdiri ngelap. Tu so kita pakai prop 12 tuan-tuan ya, 12.6 dengan Saito 75. Nampak
aku rasa 7 hari yang cukup lah untuk Kyosho ni, sebab dia bersaiz 1600 wingspan. Sesuai untuk beginner, separa beginner ataupun expert-expert lah. Saya tak suka sangat guna istilah expert ni. Senior-senior lah, senior. Junior-junior boleh. Yang penting redha, jatuh halal. Mak. Dekat off the glide tu kan. Berdiri ada yuk. Turun. Silakan. Landing. Beri laluan. Left to right. Left to right ke right to left yuk. Nampak gambar ni mudah kat tangan seorang tenaga pengajar. Cantik landing dia kat situ. Perfect. Alhamdulillah Allah Ta'ala izin untuk gambar ni landing baik, naik yang baik. Sungguh yang baik-baik tu pada kami. Bukan yang baik-baik tu pada Allah Ta'ala tuan-tuan. Yang buruk tu pada kami. Jumpa dan jumpa lagi di episod seterusnya. Sembang Kari Channel.